Pijak sama awak sekarang. Lu panggil lu punya anjing-anjing pijak sama sekawak. Sawa sekali gitu. Sawa pula. Sama sekali. Lu pijak sama awak sekarang. Lu panggil lu punya anjing-anjing pijak sama awak sekarang. Gua mau tengok. Lu jaga dragon. Lu masuk tempat tu ni, wah bom tau. Bukan senang mau masuk ini tempat mah. Awak bawa benda ni. Awak hentang kau sekarang. Bagi kau mati. Hari ni, satu kali. Hari ni juga kau nak mati. Hari-hari kau tengok muka awak kau dah cemas atau ada. Hei. Awak remat Malik. Kau remat awak dah. Nah, sengat. Oi, Syak. Lu ada pisau tak? Lu kasi nampak? Sini, sini. Lu ada barang besi-besi tak? Lu kasi hantam. Hantam satu kali sampai mati. Ha? Ada barang dia? Sangat-sangat amazing yang ditunjukkan persembahan daripada Kami Wan. Wuih, boleh sebut direct gitu? Wuih, betul lah. Kami Wan. Wow. Okay, alright. So, Cakanda kan dia bawa dialect Temeloh. Dialect Temeloh. Dan ni bawa watak hok sebenar lah. Dialect hok sebenar. Ya, apapun, aku sangat suka sebab dia ada macam kecakap tadi. Tengah-tengah tu macam, Dia Temeloh datang, bos. So, gitulah. Alright. So, kita dah tengok daripada Kami Wan. Kita akan pergi ke seterusnya.